ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fatihil lima uliq wa khatimil lima sabaq nasiril haqqi bihaqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Yang dimuliakan seluruh ahli jawatan kuasa masjid, tuan imam, ahli jawatan kuasa masjid, ahli jawatan kuasa qariyah, ibu-ibu, ayah-ayah muslimin dan muslimat. Jadi alhamdulillah pada hari ini kita sambung balik perbincangan kita kitab Kifayatul Mubtadi yang dikarang oleh almarhum Tuan Guru Haji Abu Bakar bin Ibrahim Pondok Bandar Hilir Sik rahimahullah taala. Jadi kita sambung balik muzakarah perbincangan kita. Kita berhenti itu pasal apa tu? Ada tanda tak? 28. Surat 28 hak bawah. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Baik. Kita tengok yang pertama. Surat 28 betul eh? Situ. Ha? 30. Surat 30. Yang ketiga. Pengang kedua. Ya, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Pengang yang kedua tu kan. Baik. Ketiga, yakni daripada sifat yang berkaitan dengan Rasul, semua Rasul alaihimussalatu wassalam yang dilantik oleh Allah menjadi Rasul itu mesti pada akal kita memiliki empat sifat utama. Jadi Allah Ta'ala pilih Rasul tu daripada kalangan yang terbaik. Mestilah semua Rasul itu benar siddiq, benar perkataan, perbuatan, perkataan, perbuatan dan hati mereka itu semua benar, termasuk diam mereka itu pun betul juga, boleh diambil kira. Kemudian yang kedua, amanah, boleh harap segala hukum hakam mereka bawa, mereka pikul, mereka amalkan di dalam kehidupan dan disampaikan kepada yang lain. Nah, itu yang kedua, amanah, boleh harap, boleh percaya. Dan pada malam ni sifat yang ketiga. Ketiga wajib kita tiap-tiap orang mukallaf percaya. Nah, wajib kita beriman. Dan i'tiqad, kita yakin teguh dalam hati bahawasanya tetap dan sabit mesti wajib bagi segala rasul-rasul alaihimussalatu wassalam bersifat tabligh. Ertinya, erti tabligh itu menyampaikan barang, yakni perkara yang Allah Ta'ala suruhkan mereka itu rasul menyampaikan kepada sekalian hamba-hambanya, hamba-hamba Allah Ta'ala. Ini akidah kita yang berkaitan dengan rasul. Apabila kita mengucap dua kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tidak ada Tuhan melainkan Allah Ta'ala, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan aku bersaksi Nabi Muhammad itu adalah Rasul, maka tiga perkara, tiga akidah wajib kita kena belajar. Yang pertama, bab ketuhanan. Yang kedua, bab Rasul.
Dan yang ketiga bab sam'iyah, apa yang disampaikan oleh Rasul, apa yang dikhabarkan oleh Rasul, wajib beriman. La ni kita di bahagian yang kedua. Apa dia? Yang berkaitan dengan sifat Rasul. Hak bahagian yang pertama ketuhanan kita bincang dah. Allah mesti ada, Allah mesti sedia, Allah mesti kekal, Allah Ta'ala mesti tak sama dengan makhluk, mestilah tak tumpang apa-apa. Qiyamuhu ta'ala binafsih, mesti asa tak berbilang, mesti ada khudrah, iradah, ilmu, hayat, sama basar dan kalam. Itu mesti. Dan bukan itu saja, seluruh sifat kesempurnaan sabit di diri Allah Ta'ala. Berapa banyak? Tak tahu. Tak dapat kita ketahui. Sifat Allah ni amat banyak. Cuma hak wajib kita kena belajar memadah dekat tu. Belajar tu pula berserta dengan dalil. Dalil Allah ada apa dia? Dalil Allah sedia apa dia? Dalil Allah kekal apa dia? Telah kita bincang. Dan apabila Allah Ta'ala itu kita yakin sebagai Rab, pencipta, pentadbir, Tuhan yang sebenar, maka tentulah seluruh perbuatan Allah itu harus. Tak wajib Allah buat makhluk, tak mustahil Allah buat makhluk, hanyalah harus. Nak buat macam mana makhluk ni pun boleh. Bebas. Ikut kehendak Allah Ta'ala, kerana tidak ada yang memaksa, tidak ada yang menguasai, tidak ada yang memerintah, tidak ada yang menekan Allah Ta'ala. Kerana Allah terkaya. Itu bab ketuhanan. Bab Rasul pula. Rasul tu kita bincang dah, lelaki yang merdeka. Tak ada rasul hak perempuan, tak ada rasul hak yang hamba. Semuanya lelaki yang merdeka. Lagi pula diberikan wahyu untuk mereka beramal dan wajib disampaikan kepada umat. Itu rasul. Kita maklum hak tu. Jadi semua rasul tu, yang pertama mestilah siddiq, benar. Benar dakwaan, benar perkataan. Perkataan tu seluruh hukum hakam yang disampaikan betul. Walaupun gurau senda pun betul. Termasuk diam. Rasul pun boleh dibuat hujah, boleh dibuat diambil hukum. Dan seluruh perbuatan Rasul itu pun benar, betul. Maknanya siddiq. Yang kedua, amanah boleh harap. Hak wajib Rasul buat, hak sunat Rasul buat, hak haram tinggal, hak makruh tak buat. Hak haram lebih-lebih lagi lah, makruh pun tak buat. Bukan kata hak makruh, khilaful aula pun tak buat. Khilaful aula ni di bawah pada makruh. Khilaful aula, makruh, haram. Haram tu lebih-lebih lagi lah, hak teruk. Hak tu memang tak buat langsung. Hak makruh pun tak buat dah. Bukan kata makruh, khilaful aula, hak martabat bawah lagi pun tak buat juga. Apa dia khilaful aula? Menyalahi yang terlebih utama. Menyalahi hak lebih baik. Maknanya kerja Rasul ni baik belaka. Comel semua. Tu orang panggil tak buat khilaful aula. Contoh macam mana khilaful aula? Kita orang lelaki semayang tak pakai baju pun tak apa ni. Tapi menyalahi yang terlebih baik, baik pakai baju lah. Walaupun duduk rumah, walaupun duduk dalam bilik. Tinggal perkara yang kurang baik, pilih yang baik. Jadi tak buat khilaful aula, hak yang kurang tu tak buat, buat hak yang baik, hak yang terelok belaka. Kalau lagu tu sempurna sungguh akhlak Rasul kita. Khilaful aula tak buat, makruh lagi-lagi tak buat, haram lagilah tak pernah Rasul kita melakukan. Daripada kecil Allah Ta'ala pelihara, sampailah lebih-lebih lagi apabila ketika memikul amanah sebagai Rasul. Atau dalam sirah, ketika Halimatus Sa'diyah nak bagi susu, Halimatus Sa'diyah bagi belah kanan, Rasul minum. Bagi belah kiri tak mau minum. Siapa hak ajak Rasul kita? Allah Ta'ala yang mentarbiah. Daripada kecil, masa baby lagi. Pasal apa? Kerana susu di belah kiri itu hak kepada anak Halimah. Tu dia. Sampai setara tu Allah Ta'ala jaga Rasul daripada kecil. Sampai satu ketika Abu Talib duk jaga Rasul kita.
Sebelum dilantik menjadi rasul lah. Dia jaga. Apabila jaga tu, dia nak buat pesta jahiliah. Pesta jahiliah ni maklum lah. Arak, nari dan seumpamanya. Tak tutup. Tak tutup dengan sempurna badan dan seumpamanya. Tiba-tiba janji nak pi. Sampai masa nak pi, Nabi terlena. Allah Ta'ala tidurkan Nabi. Tak tengok benda hak tak baik. Nah, tu mulianya. Wa afdalul khalqi ala al-itlaq nabiyuna. Seafdal-afdal makhluk. Sebaik-baik makhluk iaitulah nabiyuna, nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Allah Ta'ala jaga. Masa lantik menjadi rasul ni lebih-lebih lagi lah amanah. Sehinggakan sebelum lantik menjadi rasul tu, semua orang Arab musyrikin Mekah ni, orang-orang Arab Mekah ni sanjung Nabi, puji Nabi Muhammad Al-Amin. Depa gelak Muhammad ni yang sangat, yang boleh percaya, boleh harap. Sehinggakan apabila berbalahnya nak letak Hajarul Aswad tu, panggil Nabi kita ni. Boleh percayanya, harapnya kepada Rasul kita ni. Hormatnya depa kepada Rasul ni. Bela depa lawan apabila dapat wahyu dan dapat agama, terus depa lawan. Bukan tak kenal Nabi, tetapi takabur mereka itu. Depa tahu Nabi ni tak pernah bercakap bohong. Nabi ni tak pernah khianat. Digelarkan Muhammad Al-Amin. Pasal apa tolak, pasal apa tak terima? Oleh kerana takabur. Kami ni puak tua-tua, takkan nak ikut Muhammad budak ya. Itu dalam kaedah agama. Kita diajar oleh agama la yanzur. Di dalam kaedah kita, unzur ila maqal wala tanzur ila manqal. Unzur, lihat nilai tilik kaji. Ila, kepada maqal, apa yang dikatakan. Wala tanzur, dengan tengok. Ila manqal, siapa hak kata tu jangan tengok. Kita tilik tengok perkataan dia tu betul ke tak? Betul weh. Walaupun budak kecil tengok kita, betul. Kita tak boleh marah dia. Kita tak boleh marah dia. Itu kaedah kita. Kita kena tawaduk. Barulah asbab hidayah tu dapat kepada kita. Di antara orang yang susah dan sukar untuk mendapat hidayah, di antaranya takabur. Na'udzubillah. Itu macam musyrikin Mekah. Bukan tak kenal Nabi. Kenal. Tapi tolak, lawan. Tak mau terima, ingkar. Kenapa? Takabur, sombong mereka itu. Sombong. Dalam hati mereka, mereka tahu kata Nabi kita betul. Tapi zahirnya lawan oleh kerana takabur. Habis. Amanah sungguh semua rasul. Macam kita cerita hari itulah. Lepas tu Nabi Adam macam mana pula? Allah Ta'ala tak bagi makan buah dalam syurga, dia makan juga. Jawab, itu hikmah Allah buat kepada Nabi Adam. Dan yang kedua, di dalam syurga belum ada apa-apa hukum syarak. Wajib, sunat, haru, haram, makruh ni di dunia. Hak Nabi Adam buat, tak ada hukum lagi. Cuma hikmah dia untuk Nabi Adam dan Siti Hawa turun ke dunia untuk menguji manusia. Itu hikmah dia. Kalau tak, kita tak gaduh apa lah duduk dalam syurga. Mayang tak gaduh, puasa tak gaduh dah. Tak buat apa. Itu Allah Ta'ala turunkan Nabi Adam dan Siti Hawa. Pasal apa? Untuk menguji anak Adam. Untuk menguji kita. Nak taat ke tak? Nak pilih hak jalan Allah redha ke? Nak pilih hak Allah murka? Nak pilih iman ke? Nak pilih kufur? Nak pilih hak baik ke? Hak tak baik? Itu kepada ujian. Kepada anak-anak Adam. Kepada manusia dan begitu juga kepada jin. Habis itu. Mata hikmah dia untuk nak uji manusia.
Moga-moga Allah Ta'ala teguhkan iman kita, Allah Ta'ala peliharakan agama kita, dan begitu juga zuriat-zuriat, keturunan anak isteri kita, zuriat-zuriat kita, sahabat-sahabat kita kesemuanya. Kemudian yang ketiga pada malam ni, wajib kita percaya, wajib beriman. Dan i'tiqad, wajib kita ni berpegang teguh dalam hati. Berpegang teguh dalam hati lu dinamakan akidah. Kita percaya Allah Ta'ala tu Tuhan, Allah Ta'ala ada, sedia, kekal. Kita percaya Rasul tu benar. Benar. Rasul tu bersifat dengan amanah boleh harap. Rasul tu bersifat dengan tabligh. Maknanya akidah kita, pegangan hati kita. Namanya i'tiqad. Ikatan hati kita tu dengan keimanan. Wajib kita percaya dan i'tiqad. Inilah iman. Bahawasanya tetap dan sabit wajib bagi segala rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam bersifat dengan tabligh. Kerja rasul tabligh. Itu tugas rasul. Dia wajib kena menyampai. Kita tanya kawan kita, kamu kerja apa? Dia kata, saya ni baru pencen. Pencen apa? Pencen cikgu. Tapi cikgu ni no, mati pun orang panggil cikgu ni. Kalau Perdana Menteri, orang tak panggil dah Perdana Menteri. Tapi kalau cikgu, mati pun cikgu juga. Tu almarhum cikgu tu. Mulianya. Lepas tu apabila dia sebut dia kerja cikgu, kita tak gaduh tanya dah apa dia boleh buat. Tentu kena mengajar. Kalau dia buat kerja lain, boleh kita tanya buat apa. Tapi kalau cikgu, tentu kena mengajar. Rasul tentu kena menyampai. Wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagh. Tidak ada perkerajaan rasul melainkan wajib menyampai. Kerja rasul ni menyampai. Orang suka ke, orang tak suka ke, orang marah ke, orang benci ke, tetap kena sampai. Tabligh ni pun menunjukkan benar rasul itu. Pasal apa kata tabligh menunjukkan kebenaran rasul? Pasal ditawarkan harta, ditawarkan wanita, ditawarkan takhta, pangkat, semua Nabi tolak. Ini menunjukkan kebenaran rasul itu membawa risalah. Kalau main-main ke, dia kelam mata, dia tinggal, dia ambil dunia. Ni dak. Dak. Rasul ni benar. Rasul ni memang betul. Sehinggakan ditawarkan dunia, ditawarkan harta, perempuan, pangkat, semua Nabi tolak. Nabi pilih untuk menyampaikan risalah Allah Ta'ala. Ini maknanya benar. Rasul itu membawa tugas yang yang betul. Memang betul. Habis. Cerita bab ni ingat Syekh Abdul Qadir Mandili. Hak karang kitab Penawar Bagi Hati. Dia orang Mandilin di Indonesia. Dia belayar main mengaji di Kedah. Turun dia yang hitam. Mengaji dengan Tok Ura Jidrih yang hitam. Lepas tu dia pindah pergi pondok Pak Cuhim Gajah Mati Penang. Dalam-dalam duk mengaji tu, dia rajin. Hapai mengaji. Orang dulu, zaman Tok Imam mungkin dedan. Musim-musim pukul padi, pondok katuk. Pasal apa? Bagi peluang kepada pelajar-pelajar pondok kerja. Musim tu lah nak cari duit. Mukui dan seumpamanya orang bagi zakat, orang bagi duit upah kerja. Musim padi cuti. Dulu setahun sekali ya. Lah baru dua kali. Apabila dia duduk mengaji Syekh Abdul Qadir Mandiri yang karang kitab Penawar Bagi Hati tu, mengaji di Gajah Mati Penang, kemudian ambil upah memukui padi di simpang Pak Kangkung. Sambil mukui, sambil hapai, maka bakal pak mentua tu suka. Dia kata, ham kahwin dengan anak aku lah. Nampak elok, nampak lebay elok. Kahwinlah dengan anak saya. Kahwin. Apabila kahwin, pak mentua duit banyak. Sarah menantu ni pergi mengaji di Mekah. Mengaji tu sampai alim, mengajak di Mekah.
dan melahirkan anak-anak murid yang begitu ramai di tanah Melayu, termasuk di Malaysia, di Indonesia. Ramai anak murid Syekh Abdul Qadir Madili. Lepas tu nak cerita apa ni? Nak cerita kata dia membawa tugas menyampaikan ni sehingga akan ditawarkan dunia sekalipun dia tinggal. Kerajaan Saudi pada ketika tu nak lantik dia jadi mufti mazhab Syafi'i di Mekah. Ada banyaklah wakil ni, wakil ni, ni wakil mazhab Syafi'i. Nak bagi 13,000 riyal. Eh, 13,000 riyal kalau zaman dulu, kalau nisbahlah 30,000 dekat-dekat. Dia kata apa? Biar saya makan ikan kering, jangan sampai ilmu saya jadi kering. Aku makan ikan kering pun tak apa, dia kata. Boleh nak mengajak ni. Tapi kalau kerja mufti tak mengajak dah. Biar makan ikan kering, jangan sampai ilmu saya jadi kering. Dia mengajak tu dengan istiqamah. Anak murid dia hak paling masyhur di Kedah, almarhum Tok Guru Haji Zakaria Alok Jangwe. Tuan Guru Haji Zakaria Kubang Siam Alok Jangwe. Tu Pak Lang Zakaria paling alim. Nah. Istiqamahnya Syekh Abdul Qadir ni. Kenuri menikah anak dia, hari kenuri tu pagi mengajak ni. Ish, pening kita kalau kita fikir. Kita kalau fikir macam mana nak buat kenuri hari ni ni? Pagi baca kitab ni. Dia panggil Pak Lang Zakaria, khidmat dengan dia. Ni duit hampir beli barang buat kenuri hari ni. Pak Lang ni dia otak jalan. Dia tanya, "Syekh baca tak kitab hari ni?" Dia kata, "Nak baca." Dia nak mengaji, tak pernah tinggal mengaji Pak Lang ni. Nak buat lagu mana? Tak apa Syekh, saya terima wakil ni. Syekh wakil kat saya. Dia cari hak malas-malas mengaji. Dia kata ni, "Hang ambil duit ni, hang tolong sat aku urus makanan kenuri rumah Syekh ni. Aku nak mengaji." Selesailah kerja Pak Lang. Tu maknanya dia menyampaikan ilmu tanpa memikirkan hal keduniaan. Tok Risaleh balik daripada Mekah tahun 64. Duit tak ada. Anak dua orang. Beranak di Mekah dua orang. Balik tak ada duit. Tumpang pun dua orang. Rumah pun tak ada duit. Duit 50 rial lah. Dalam poket. Semata-mata 50 rial lah. Hal lain tak ada. Susah. Yang jatuh kapal terbang Syekh Abdul Aziz Bangkok, di Bangkok. Syekh Abdul Aziz jatuh kapal terbang di Bangkok. Dia khati, dia pergi ziarah Tok Rizaleh. Dia kata, "Haji, saya tengok kat haji ni kesian. Mau tak saya nak kira, kalau haji nak kerja, saya nak kira di pejabat agama. Nak pergi masuk kerja pejabat agama." Apa Tok Rizaleh kata? "Syekh, minta maaf. Tok Guru saya pesan balik tolong pencerah orang kampung. Disik ni gelap. Mau tak gelap bulan puasa pun buat kenuri." Dia guna otak. Dia kata, "Aku tak puasa, baik aku buat kebajikan jamu orang." Dah hang tak puasa sebab jamu orang pula siang-siang hari. Jadi 2-3 kali dosa. Tu dia betara tu. Tok Rizaleh kata mula-mula dia balik disik. Mati pagi, kadang-kadang malam baru boleh tanam mayat. Tak ada orang urus. Tak ada orang nak urus mayat. Kenuri ni, masa buat bangsa penuh orang, masa semayang maghrib, lari habis. Itu pada ketika tu. Nak buka kebun ni, tak usah kira. Buah telur, 4 biji, panggang ayam, buat pulut kuning, pacak lilin. Hei tok ni, hei tok nu. Tak usah kira lah tu. Maka Tok Rizaleh balik. Dia terang, dia terang, dia terang akidah. Sehinggakan sik tu menjadi tempat ilmu. Banyaknya pondok-pondok, bukan dia seorang lah. Ulama-ulama yang lain pun bekerja juga demi untuk menyelamatkan akidah umat. Dia tak terima. Tetapi Allah Ta'ala bagi keluasan hidup kepada dia. وَمَنْ يَتَقِلَّهَ يَجْعَلَّهُ مَخْرَجًا
wa yazukhu min haitsu la yahtasib. Kaya lebih pada orang kerja kerajaan lagi. Nah. Tu Allah Taala anugerahkan. Mula-mula 50 rial. Tapi oleh kerana teguh hati dia nak khidmat kepada agama, Allah bantu. Allah luaskan rezeki. Allah Taala bagi rezeki. Jadi tugas Rasul menyampaikan. Artinya arti tabligh menyampaikan barang yang Allah Taala suruhkan mereka itu, mereka itu Rasul menyampaikan. Ha, wajib Rasul ni sampaikan semua kah? Yakni daripada hukum hakam, bab iman, bab syariat, ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan bab yang berkaitan dengan ihsan. Termasuk juga cerita-cerita pengajaran, cerita-cerita tauladan, sejarah-sejarah Rasul yang terdahulu dan seumpamanya, itu wajib disampaikan. Itu Rasul kita tinggal Quran dan hadis kepada kita. Habis. Jadi wajib mereka itu menyampaikan barang iaitu perkara yang Allah Ta'ala suruhkan, yang Allah Ta'ala perintahkan mereka itu Rasul menyampaikan kepada sekalian umat. Jadi ulama tulis satu-satu tentu ada pasal. Allah suruh sampaikan perkara hak Allah Ta'ala suruh sampaikan, itu semuanya wajib disampaikan. Maknanya kalaulah disebut perkara yang disuruh oleh Allah menyampaikan wajib disampaikan, maknanya ada benda hak Allah Ta'ala bagi tahu tetapi tak disuruh untuk disampaikan. Seumpama doa, wirid dan seumpamanya diberi pilih. Hak mana Rasul nak bagi, bagi. Hak mana Rasul tak mau bagi, tak apa. Hak tu perkara yang tak wajib sampaikan. Nah. Tu tak wajib sampaikan. Hak wajib sampaikan ni perkara hak Allah Ta'ala suruh. Di antaranya hukum-hukum syariat, Al-Quran dan seumpamanya hukum yang berkaitan dengan iman, Islam dan ihsan, itu wajib disampaikan. Adapun perkara yang diberi pilih, itu terpulang. Nak bagi tak apa, tak bagi tak apa. Nak cerita tak apa, tak mau cerita pun tak apa. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, perkara yang dikhabarkan oleh Allah tetapi tak boleh bagi tahu kepada umat, hanya untuk Rasul sahaja. Tahu mana? Rasul kita kata, kalaulah kamu tahu apa hak aku tahu, nescaya kamu akan teriak banyak dan berseronok sikit. Seronok sikit-sikit, teriak banyak. Kalau kamu tahu apa hak aku tahu. Benda apa? Wallahualam. Seorang ulama pun tak boleh hebat kerana itu hanyalah rahsia Rasul kita. Begitu juga ilmu kepada para pendakwah. Ada benda hak wajib disampaikan semua, fardu ain. Ada benda yang diberi pilih dan ada benda yang tak boleh didedah. Kalau dedah fitnah. Kalau dedah fitnah. Nah, itu kita kena belajar uslub dengan tok guru tua-tua, dia jaga benda ni. Dia kata cerita hak patut pandai. Hak yang dalam kitab sebut-sebut itu. Ada pun hak pendapat itu, pendapat ini, hak dapat rasa ni, dapat rasa ni, hak tak usah sembang dalam, tak usah sampaikanlah dalam majlis umum. Itu rahsia Allah kepada kamu. Anugerah Allah kepada kamu itu rahsia, tak boleh cerita ke orang. Aib. Kerana dia aurah, wajib tutup. Allah bagi itu kelebihan dekat dia, senyap sudah. Alhamdulillah. Ala kulli hal. Ni duk cerita ke orang, ayah aku ni pelik. Tak makan 3 bulan. Nak bagi rasa dia lebih. Jangan. Ini dilarang oleh ulama-ulama kita. Benda-benda anugerah kerohanian itu tak boleh didedahkan di dalam majlis-majlis umum. Tok Islah dia jaga sangat benda ni. Macam bab mimpi Nabi. Kita mimpi alhamdulillah. Tok Islah dia tak pernah cerita ke orang, melainkan dia cerita di kalangan 2-3 orang murid hak apa gitu.
Adapun dalam majlis umum tak pernah didedah. Tak pernah dibuka. Ditutup. Ditutup. Ni mesti kita mengikut tarbiyah para ulama di dalam penyampaian sesuatu ilmu itu. Tok Isleh kata alim bab lain, nak mengajak kena mengaji lain. Kena duduk dengan tok guru, tok guru bagi lama tengok depa buat macam mana, macam tu ikut. Gitu. Baik. Jadi wajib pada Rasul alaihi wassalatu wassalam sekaliannya menyampaikan Nabi Adam, kena sampaikan hukum Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud alaihi salam. Semua rasul-rasul wajib menyampaikan. Menyampaikan barang yang Allah Ta'ala suruhkan mereka itu Rasul menyampaikan kepada sekalian hamba-hambanya, hamba-hamba Allah Ta'ala, iaitulah umat. Wajib disampaikan kepada umat. Umat Rasul tu pula dua. Yang pertama, ummatul ijabah, kita ni lah yang telah terima dakwah Rasul ijabah. Kita beriman La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Namanya kita ni ummatul ijabah, yang telah memperkenalkan, yang telah terima dakwah Rasul. Yang kedua, umat Nabi, ummatul dakwah, yang masih di dalam proses kena dakwah. Siapa dia? Sekalian orang yang bukan Islam. Itu jadi tanggungjawab kita juga. Itu jadi tanggungjawab kita juga. Ustaz Shah Mugam, India, masuk Islam. Saya minum air dengan dia sekali lepas forum. Sembanglah pengalaman masuk Islam. Dia kata saya cakap betul ya Ustaz. Apa dia Ustaz? Betul-betul ya saya cakap, dia kata. Kalau saya tengok perangai orang Melayu, orang Islam kita, saya tak masuk Islam. Teruk. Tu dia. Saya masuk Islam ni, dia kata, sebab hidayah Allah. Kalau nak tengok orang Islam, pakai tak boleh buat contoh. Bukan semua lah. Bukan semua. Bukan semua. Ada hak baik-baik sungguh. Gitu. Tetapi Allah Ta'ala bagi hidayah kepada dia, bahkan lebih hebat daripada orang yang asalnya Islam. Boleh jadi? Ingat ayat Quran. Allahu Akbar. Ini orang yang mendapat satu-satu perkara dengan susah payah, sehinggakan dia mampu, dia bersyukur, dan dia tu berusaha untuk berjaya. Dia tak alik. Dia belajar sampailah menjadi pendakwah. Ustaz Shah Mugam. Baik. Jadi umat Rasul tu dua. Ummatul ijabah, kita hak beriman. Yang kedua, ummatul dakwah, yang belum beriman. Itu tanggungjawab kita juga. Habis tak ada, kita kena buat dua. Yang pertama, terjemahkan akhlak Islam kepada mereka. Contohnya kita pergi kedai, kita beli barang RM2, bagi 10, dia tersilap bagi kita 9, patut bagi 8 ya. Kita kata RM1 ni lebih . Oh ya ke? Ya. Ni Islam kata. Dia tak bagi kecoh. Islam ni baik. Islam ni tak ajak buat tak elok. Lama-lama dia terbuka sikit. Kadang-kadang asbab hidayah hak mana satu Allah Ta'ala nak bagi, kita tak tahu. Macam saya pergi belah Sabah. Terkadangnya dapat Islam tu dengan mimpi. Mimpi Nabi. Orang bukan Islam, asbab nak dapat Islam, mimpi Nabi. Kita hak Islam dah ni, kadang-kadang semua hidup sekali pun tak dah mimpi lagi. Saya tanya dua orang. Yang pertama makcik, tua dah lah, tok lah. Saya kata, makcik dapat Islam ni macam mana? Dia kata, saya mimpi Nabi datang dalam kampung ini. Cucu saya dah minat Islam. Dia minta nak belajar dengan ustaz, saya pun bagi dia belajar. Tapi saya belum. Cucu dia masuk Islam dulu. Dia dak lagi.
Satu hari Allah Ta'ala bagi dia mimpi. Nabi mai di kampung tu. Putih dan bercahaya. Nah. Dan ada dua tiga orang ikut sembahyang di belakang Nabi. Lalu terus dia pi ke masjid, dia tengok macam mana hak dia mimpi tu, macam itulah orang sembahyang di masjid, terus dia peluk Islam. Waktu banyak di Sabah tu banyak jenis macam tu. Saya tanya pula hak ustaz seorang lagi, tak ingat dah tempat dia nama apa. Tak ingat dah nama tempat dia. Pedalaman. Macam mana ustaz masuk Islam? Dia buka tahfiz lah ni. Dia kata ajaran kami dusun dekat dengan sama dengan Islam, dekat-dekat. Kalau Islam ada akhirat, orang dusun pun percaya akhirat. Kalau orang Islam ada titi sirat, orang dusun pun ada titi untuk roh berjalan. Ha, tapi titi dia dekat kota Kinabalu. Ah, naik kat tu dia kata turun belah tu api alam lain. Oleh kerana tu dia mimpi Nabi juga, dia masuk Islam. Dan cerita mimpi Nabi ni Allah Ta'ala bagi banyak di belah-belah Sabah. Ha, kalau kita pergi kita tengok banyak macam tu. Dan para miswara sejarahnya nak masuk Islam dengan mimpi Nabi juga. Para miswara yang menjadi pemerintah di Melaka. Mimpi Nabi. Habis. Dan wajib kita percaya dan i'tiqad. Betul orang tanya pula, kita ni Islam lama dah, tak biasa dak mimpi ni, nak bagi mimpi lagu mana? Nak mimpi ni ulama petua kena ingat banyak. Ada satu hari anak murid main tanya Tok Guru, macam mana nak mimpi Nabi? Dia kata, baik, hari ni hang makan. Lepas makan jangan minum air. Dia lapar air tak kira lah. Sampai dia mimpi pun, mimpi minum air. Ha, dia kata, hak ni lah aku nak ajak hang. Kena ingat sungguh-sungguh sampai masuk dalam mimpi. Begitu juga nak ingat Nabi, ingat bagi banyak. InsyaAllah, Allah Ta'ala bagi. Selawat banyak, ingat banyak, Allah bagi mimpi. Mengaji syama'il dan seumpamanya. Azan itu kita sambung, kita berhenti. Allah Ma'ala.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Menyampaikan barang yang Allah Taala suruh mereka itu Rasul menyampaikan kepada sekalian hamba-hambanya. Hamba-hamba Allah Taala. Baik. Kembali kepada mimpi Rasul tadi. Setengah ulama dia kata kalau nak mimpi Nabi ni, di antaranya selawat tu mestilah. Dan di antara petuanya baca inna a'tayna kal kausar. Baca inna a'tayna. 10 kali ke. Sebelum nak tidur tu. Dan kalau boleh banyak kali lagi lah. Lebih daripada tu. Inna a'tayna kal kausar. InsyaAllah Allah Ta'ala akan bagi kepada kita. Tapi hati kita kena takluk betul lah. Kemudian di samping tu ulama petua lagi kita kena banyakkan baca tentang sirah ataupun syama'il Nabi. Kita baca sifat Nabi macam mana, akhlak Nabi macam mana, rambut Nabi macam mana, supaya timbul kerinduan. Dan kita bina rumah kita tu dengan suasana ingat Nabi. Contoh macam mana? Kita beli gambar Masjid Nabawi, letak di rumah. Kita beli nama Nabi, letak di rumah. Daripada kita buah benda lain, buh gambar orang main bola lah apalah, itu tak ada faedah. Ni kita bubuh Masjid Nabawi, pasang selawat, kita berselawat kepada Nabi. Dengan suasana tu lah InsyaAllah Allah Ta'ala akan izinkan kepada kita. Kadang-kadang anak murid ni duk mimpi sedia, Tok Guru tak mimpi. Macam ulama Mesir, saya tak ingat dah nama dia, Syekh, dia dapat mimpi sedia anak murid dia ni. Kadang-kadang tu dia kata hang mimpi tak Nabi, dia tak mimpi. Nabi hebat apa? Abang gini. Lepas tu Tok Guru pesan pula, kalau mimpi tolong bagi tahu kata saya kirim salam dekat Rasul. Sampai hubungan lagu tu. Tok Guru tak dapat nak murid, Allah Taala izinkan. Kadang-kadang ulama buat salah, terus ditegur oleh Rasul. Buat salah dulu baru boleh mimpi. Nak tengok salah tu. Masa tak salah tak mimpi. Dan terkadangnya ulama yang muskil sesuatu soalan, maka Allah Ta'ala izinkan Rasul itu mai di dalam mimpi khabarkan apa yang dimuskilkan itu. Di antaranya Syekh Ibn Syajari. Nabi Khidir tanya dia, dia tak tahu nak jawab. Allah Ta'ala izin kepada Syekh Ibn Syajari ini mimpi Nabi, cerita jawapan apa dia. Itu di antara perkara-perkara yang berkaitan dengan mimpi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila kalau Allah Taala izinkan kita mimpi, alhamdulillah. Tak payah kita heboh-hebohkan. Itu anugerah Allah Taala kepada kita, alhamdulillah. Cukup. Tutup. Kita tutup. Dan wajib kita percaya dan i'tiqad bahawasanya tiada ada sama sekali mustahil atas segala rasul-rasul itu
bersifat dengan menyembunyikan barang yang Allah Ta'ala suruhkan mereka itu Rasul sampaikan. Jadi mustahil kalau Rasul itu menyembunyikan ilmu. Mustahil. Pasal apa kata mustahil? Dalil atas yang demikian itu ada mukjizat kepada mereka itu. Ha, Allah bagi mukjizat, tentulah mereka buat kerja. Ini dalil umum. Dalil yang lain, iaitulah kita ni kena ikut Nabi. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Sekiranya kamu kasih kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala suruh Nabi kata, hampa kena ikut aku. Dan Rasul kita larang kita ni menyembunyikan ilmu, terutamanya yakni khusus kepada ilmu syarak. Ditegah oleh Nabi, khitmanul ilmi mal'unun. Orang yang menyembunyikan ilmu akan dilaknat. Na'uzubillah. Orang yang sembunyi ilmu akan dilaknat. Khitmanul ilmi mal'unun. Orang yang sembunyi ilmu akan dilaknat. Laknat ni apa? Dalam bahasa kita, malaikat dan makhluk Allah Ta'ala, pokok, langit, bumi, binatang, tumbuhan dan semuanya makhluk Allah Ta'ala, na'uzubillah. Kita minta jauh. Minta doa, ya Allah, jauhkanlah daripada orang ni rahmat. Jangan bagi rahmat dekat dia. Berat. Khitmanul ilmi mal'unun. Orang yang sembunyi ilmu, dilaknat. Tugas kita, hak yang jahil, kena belajar, wajib. Hak yang tahu, kena mengajar, wajib. Itu Allah jaga agama. Hak tak tahu, kena belajar. Hak yang tahu, kena tolong ajak. Terutamanya, orang minta belajar dekat kita. Lebih-lebih lagi. Tapi kena tengok cara lah. Susun bagi elok. Ni tengah malam, pukul 3 suruh kita baca. Punca, tak kena punca. Malam raya suruh baca. Kita kata tak kot, malam ni cuti. Nak mengaji hari lain lah. Sampai tak ada masa pun, tak boleh. Dia kena ada tata cara dia. Dan menyampaikan tu mestilah dengan hikmah lah. Itu kita kena belajar uslub dakwah. Walaupun betul, tapi kadang-kadang cara kita menyampai tu tak betul, sehinggakan orang tak boleh terima. Benda betul. Kita mengaji, orang yang sembunyi ilmu dilaknat. Kita pun pegang hak tu. Pang orang buat pang selalu. Jangan. Dia ada cara dia. Tak boleh depan orang, tak boleh aibkan. Dia ada depan orang, panggil dia, kita sembang hati ke hati. Maaf nah, saya dengan kamu ni anggap macam saudara. Semua elok dah, saya tengok sikit saja saya nak bagi tahu. Perkara ni tak kena. Minta maaf. Terlebih dulu minta ampun maaf, jutaan maaf kata. Tak ada orang apa, kita tengok hati dengan hati kita. InsyaAllah kalau lagu tu dia terima. Ni tak kena bodoh. Hak betul pun dia tak terima. Oleh kerana uslub cara penyampaian itu tak betul. Walaupun benda hak kita nak abang tu betul. Itu kita kena belajar satu ilmu yang namanya uslub dakwah. Kalau orang keras, nak dakwah lagu mana? Kalau orang lembut, macam mana? Kalau dia ni kita bagi keras tak boleh terima, macam mana nak buat? Kalau kita lembut tak boleh terima, apa yang kita perlu buat? Itu cara yang dikatakan uslub di dalam dakwah. Walaupun betul, tapi kalau tak kena cara, orang tak terima. Baik. Dan wajib kita percaya dan i'tiqad bahawasanya tidak ada sama sekali mustahil di atas segala rasul-rasul itu bersifat menyembunyikan barang yang Allah Ta'ala suruhkan mereka itu sampaikan. Dalil kata rasul tu wajib tabligh, tidak menyembunyikan. Di sini disebut dalil umum. Dalil atas yang demikian itu wajib rasul menyampaikan, iaitulah ada mukjizat pada mereka itu. Maknanya Allah Ta'ala iktiraf, ni betul ni, dia menyampaikan. Kalau tak betul, Allah Ta'ala tak anugerah mukjizat. Itu dalil umum. Adapun dalil khusus tadi, Nabi, Rasul kita larang umat menyembunyikan ilmu. Bahkan
diancam dengan dilaknat. Khitmanul ilmi mal'unun. Orang yang sembunyi ilmu akan dilaknat. Na'uzubillah. Ha, oleh kerana nilah Tok Isaleh kata, kita orang ada ilmu ni, tak boleh sangat duduk pi bercampur aduk di dalam majlis-majlis yang haram. Kalau kita tak tegak, bahaya. Nak tegak jadi payah. Daripada kita duduk suka duduk di pasar malam, baik kita duduk di masjid. Pasal apa ni? Tengok orang tak pakai tudung. Hak ni pula pakai seluar pendek. Hak ni pula buat benda ni, buat benda ni. Kita duduk tengok. Ha, jadi masalah tu. Sekurang-kurangnya kena ada benci dalam hati kepada maksiat. Ha, kalau kita boleh ubah dengan tangan, ubah dengan tangan. Kalau kita boleh ubah dengan perkataan, kita tegak. Kalau habis tak boleh, selemah-lemah iman, kita kena benci dalam hati. Kerana ar-ridha bil mu'siyati mu'siyatun, ar-ridha bil fiski fiskun, ar-ridha bil kufri kufrun. Nah, kita tak boleh redha. Nah, kita pergi kenuri, anak menakan kita, cucu menakan kita, tak pakai tudung, kita pun duduk seronok lah, dalam hati pun seronok juga. Tak boleh, kena rasai kesiannya, doa. Nak tegak masa tu tak boleh lagi. Kena doa. Kena ada perasaan tak suka dengan benda haram ini. Kena doa, ya Allah, bukalah hati mereka. Ya Allah, bagilah hidayah kepada mereka itu sebagai orang yang tahu hukum-hukum agama. Tak boleh kita duduk redha, duduk suka sampai dalam hati, tak boleh. Nah, tak boleh. Walaupun orang hak kita kasih, anak menakan kita, cucu menakan kita, adik pupu kita semuanya, walaupun kita kasih, hak tak kena dengan syarak, tetap kita tak boleh redha. Ar-redha bil mu'siyati mu'siyatun. Walaupun kita semayak, tapi kita redha dengan maksiat, kita pun dapat saham dosa itu. Habis tak ada, kena benci hati. Doa, ya Allah, bagilah hidayah kepada mereka, bukalah hati mereka. Ha, gitu. Tok Isaleh dalam bab ni dia tegas semua. Dia pergi satu kenuri, di belah atas ni lah, belah gulau landai ni lah. Lepas tu pipi, gaya dia nak buka nasi, dia pun pasang main gendang silat serunai. Dia khilaf benda ni, tapi tok guru ni dia nak ajak masyarakat ketika tu teruk sangat. Gaya-gaya nak cedok nasi bunyi, dia makik balik gitu. Esok ni tuan kenuri pi rumah tok guru, dia goreng bihun, dia goreng kotiau awak mai. Tok guru, saya minta maaf, kemarin ni budak-budak pamu lah, dia kata. Kalau pak tak tegah, takkan budak-budak apa ni. Ha, tu sesuai dengan keadaan ketika itu, kerana ketika itu keadaan teruk jahiliah itu ketika itu. Ha, sesuailah dengan kasar, sesuailah dengan tegah ketika itu. La ni pakai erti belaka dah, pelan-pelan sudah. Pakai erti belaka dah lah, slow-slow sudah. Ha, dulu kena tegas sungguh, kalau tak, tak boleh ubah masyarakat. Janji semayang muka sebelah, semayang jenazah, muka sebelah tak main lagi. Ha, dia dan muka merah tu Tok Isaleh. Siapa pun tak berani tahan. Ni janji ke mana? Semayang muka berapa? Janji muka sebelah, sebelah setengah tak main lagi. Kita kerja banyak, apa janji lagu ni? Alah kali orang tak berani. Sampai dia mendidik tu, sampailah orang faham dan rap. Ha, biasa dah dengan benda tu, ha, tak apa, jadi elok. Tok Isaleh ni rahimahullah ta'ala, Allah ta'ala anugerahkan satu daerah sik berimpun dengan asbab dia sambut maulidi rasul. DO pun kena turun, ketua polis pun kena turun, imam-imam daerah kena turun, daripada sebab ketegasan dia di dalam mengajak orang di dalam kebajikan. Bab parti bab lain, dia kata aku parti bab lain. Dalam bab Rasulullah kita jangan kira parti. Semua Nabi kita, kita kena pakat berimpun, kena pakat berselawat, kena seronok, kena menzahirkan kegembiraan. Sampailah DO mesyuarat dengan pegawai polis, pegawai polis jawab, mesyuarat dengan imam, guru-guru kafar,
12 Rabiul Awal semua berhimpun di Pondok Sik. Ha, itu jasa Allah Ta'ala bagi kepada dia. Pasal apa? Tegah. Cengeng. Ha, sesuailah dengan keadaan yang macam tu. Nah, ha, dengan umur dia tu sesuailah. Lawan ke, kawan ke, semua tunduk dengan dia. Walaupun tak sujud kat belakang, depan dia ya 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 tu, ya. Ya tu. Ha, sesuailah dengan dia. Rahimahullahu Ta'ala. Ha, jadi kita pun berhenti di sini. Nah. Ha, berhenti di sini. Keempat, wajib kita percaya dan i'tiqad bahawasanya tetap dan sabit wajib bagi segala rasul bersifat dengan fatanah cerdik. Ha, tu raja Nabi berjaya belaka. Dakwah dengan bijak. Ha, benar oleh kerana bijak, amanah pun oleh sebab bijak. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam wa huma min azamin ni'am wa kafa bihima min ni'mah. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi dua pengumuman saya minta izin. Yang pertama hari Sabtu ini 23 hari bulan, kalau siapa tak ada apa-apa, ada perhimpunan ulama di Pondok Tok Wajir Rahim Penang, di Sungai Jagung Penang. Ha, sekejap saya WhatsApp ke Haji Zakaria, dia buh dalam grup masjid lah. Siapa tak ada apa-apa, minta silalah. Himpunan ulama, ada Syekh Minuddin, ada ramai lagi lah Tok Guru, Tok Wajir Rahim dan seumpamanya. Yang kedua, duk bincang dengan Haji Zakaria, dia nak buat rombongan ke Fatani, hak Masjid Badar ni lah. Kali kedua. Bila tak tahu lagi. Wallahualam. Bukan sebulan dua lagi lah. Tak tahu bila lagi. Jadi kalau siapa nak pi tu, boleh sembanglah awal-awal dengan Tok Imam, dengan apa, dia pun biasa pi dah. Dan insyaAllah kita pi tempat lain pula. Nah, bila tak tahu lagi, mungkin 2 bulan, mungkin 3 bulan lagi kalau panjang umur Allah Ta'ala izin. InsyaAllah. Kalau siapa dia nak pi tu, taruh duit awal-awal. Buh nama awal-awal dulu. Gitu. Azam dulu. Boleh bincang dengan mereka lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.